بقلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد ابن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركه. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى اللهم صل على سيدنا محمد. قال أنفاسه قدرة لأنه سائر في الأكوان بمعونة الملك المنان. قال أنفاسه أنفاس معناها kalimat-kalimat yang keluar daripada hatinya. Mahbub anfasuhu qudratun. Muhib anfasuhu hikmatun. Qala anfasuhu qudratun. Mahbub anfasnya ialah qudrah. Muhib anfasnya ialah hikmah. Qala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Anfasuhu qudratun. Anfas ialah kinayah daripada cakapannya. Cakapan iaitu kalimat-kalimat. Kalimat-kalimat yang keluar daripadanya.
kalimat-kalimat yang keluar daripadanya, iaitu daripada hati dia. Maknanya kalau dia bercakap, keluar apa? Kalau dia bercakap, kalau dia muhib, cakapan yang keluar daripada hatinya ialah kudrah. Muhib, kalau dia bercakap, kalimat yang keluar daripada dia ialah hikmah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mahbub, kalau dia bercakap, kalam yang keluar daripada hati dia ialah kudrah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala anfasuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalimat-kalimat yang keluar daripada hati dia, iaitu apa yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala anfasuhu qudratun. Yang keluar daripada hatinya ialah qudrah, iaitu apa yang ia tanggung dan rasa daripada segala jenis ma'ani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalimat yang keluar daripada dia ialah kudrah. Iaitu apa yang dia tanggung daripada segala jenis ma'ani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ma'ani ialah semua rasa-rasanya di hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Semua rasa-rasa yang ia rasa di hati dia tentang Tuhan. Jadi itulah yang akan keluar daripada hati dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Anfasuhu qudratun. Kalimat-kalimatnya ialah qudrah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qudrah, iaitu qudrah maknanya mampu melaksanakan apa yang dia mahu. Mampu melaksanakan apa yang dia mahu. Muhib, mahbub, kalau dia cakap, kalamnya ialah kota. Sebarang cakap, sebarang jadi, orang kata. Sebarang cakap, sebarang jadi. Kalau dia dah dicinta oleh Allah, cakapannya benar. Cakapan dia betul. Jadi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Perhatikan cakap-cakap awliya. Perhatikan cakap-cakap para awliya Allah. Kalau dia beritahu sesuatu ataupun dia kata tentang sesuatu, jadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau sebab tu kita kena jaga jangan sampai dia cakap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad atau bahasa yang lain, jangan bagi dia marah. Kalau dia marah, keluar daripada mulut dia, jadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Begitu juga kalau dia suka, kita kena bagi dia suka.
Kalau dia suka, dia kata yang baik-baik misalnya kepada kita, jadi anfasuhu qudrah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contoh, satu budak muda naik motor, melek depan dia, dia sakit, balik ya, balik sembuh. Kalamuhu anfasuhu qudrah, kalamnya jadi kota. Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad kalau dia suka, kita kata Tok Guru tolong doa nak, insyaAllah jadi ulama, jadi semua, insyaAllah jadi Tok Guru, jadi semua. Begitu jugalah dia kata ham tak jadi, tak jadi. Tuan kata kalamnya qudrah. Jadi sebab itu perhatikan para awliya, jangan musuhi mereka. Orang yang musuhi para awliya berarti mendedahkan dirinya kepada bahaya. Sebab itu Allah kata, man azali waliyan faqad azantuhu. Siapa yang sakitkan waliku, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Man adhali waliyan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Man adhali waliyan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Siapa yang menyakitkan waliku, berarti dia sakitkan aku. Sebab wali-wali Allah ialah awliya Allah. Hanya orang yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jadi yang mendedahkan diri kepada bahaya. Hujan lah, hujan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita ni bahaya ni. Minta Allah selamatkan negara kita ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allah Ta'ala ni dia maha adil, dia murka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia murka, tapi Allah Ta'ala ni dia sabur, Tuhan yang maha sabar. Dia nak turun hukuman dia, dia bagi tempoh. Kuk-kuklah nak tarik balik, nak taubat, nak insaf. Tapi kalau tak ada penarikan, jadi hukuman dia pasti. Yang baik pun kena, yang tak baik pun kena. Bala kalau dia turun ammah, dia meratai, habis semua kena. Jadi subhanallah, sallallahu Muhammad. Sebenarnya macam-macam bahaya, macam-macam bahaya yang kita takut dan kita bimbang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi jaga mulut kita, jangan sampai kita pun turut mencerca para awliya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala anfasuhu qudratun. Kalam dia mampu melaksanakan segala yang dia mahu dengan keluar. Kalau dia kata kat dia pun jadi, dia kata ke orang pun jadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu depa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, depa jaga perkataan. Jangan sampai keluar yang bukan-bukan. Kalau keluar, nah, jadi kita kena settle. Kalau berkait dengan kita, kena minta maaf.
Kalau dia kata kat kita, kita kena minta maaf. Kalau tak bagi sesuatu, jangan buat. Kalau kita buat, kita masalah. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu peringatan. Sebab mereka ni, bahasa, dalam bahasa lain lah kita kata macam ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita kata macam dia tahu hati kita. Kita kata macam dia tahu hati kita. Sebenarnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sebenarnya dia pemilik dan pemegang rahsia-rahsia Tuhan. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jaga. Mudah-mudahan Allah selalu jaga kita daripada kita terkena kesan daripada perkara-perkara buruk yang berkaitan dengan kita dengan para awliya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan Allah selamat kita. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Munajat kita pada pagi ini ialah guru infak Masjid Darussalam 1, 2, 5, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Keluarga Darussalam 10, Muhibbin Darussalam 19, 1 Malaysia. Hamba Allah Bukit Minyak Pinang, Lina Adina, Wano Marikan, Azlina Abu Bakar, Allah Raham Kogak Azmin, Kak Ani, Rosita Taman Suri, hamba Allah Cheng, Nur Azah Selamat, Arwah Ismail dan keluarga, Taman Perwira, Taman Perwira Satu Gombak, hamba Allah keluarga, Taman Saga Maidin, Kedah, hamba Allah Pokok Senakulah. Allah kabul semua hajat-hajat mereka. Amin. Ya Rabbal Alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabana rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma ta'ala subhanaka wa ta'ala wa sallallahu alaihi wasallam. Tawassul bil haqq.